Timbalan Menteri Besar Kelantan dakwa ekonomi kita muncuk. Timbalan Menteri Besar Kelantan Datuk Dr. Muhammad Fazli Hassan mendakwa penguncupan ekonomi negara telah memangsakan ekonomi dan perniagaan di rantau panjang. Beliau berkata demikian di sesi Forum Kelantan Future State membina senario masa depan yang real yang dianjurkan oleh Urus Setia Penerangan dan Komunikasi Negeri Kelantan UPKN. Dulu-dulu kenapa suka pergi ke rantau panjang beli barang dari Thailand? Beli dengan harga murah kerana duit kita dibandingkan dengan baht Thailand, duit kita lebih mahal. Sekarang ini baht Thailand daripada kita, what is the point of buying at rantau panjang which is higher? Apa tujuan membeli di rantau panjang di mana ianya lagi mahal? Lebih baik pergi ke Thailand. You beli sendiri kat sana dapat melancong lagi. Yang kena tempiasnya ialah peniaga-peniaga kita di rantau panjang. Itu sebab banyak kedai tutup sebab mereka pergi sendiri ke sebelah sana. Ini adalah perkembangan semasa sebab itu apabila difikirkan the future state of Kelantan antaranya driving force adalah suasana ekonomi negara. Dulunya orang suka berbelanja di Kelantan dan sekarang tidak lagi sebab kemuncupan ekonomi negara. Dalam masa sama, wang kita jauh lebih rendah dan sebagainya. Itu memberi kesan kepada rakyat Kelantan yang suka berniaga. Punca mereka adalah daripada Thailand. Ramai restoran yang dibuka pekerja dari Thailand. Nanti duit kita jauh lebih rendah daripada baht Thailand. Adakah mereka sanggup datang ke Kelantan untuk bekerja? Pendapatan mereka lebih kecil daripada wang mereka. Ini benda-benda yang terpaksa kita hadapi, katanya di petik harapan Deli. Namun di sebalik temahan tidak berasas timbalan Menteri Besar Kelantan itu, tinjauan US News and World Report menunjukkan negara paling berkuasa di dunia pada tahun ini adalah Amerika Syarikat dan diikuti oleh China. Dan untuk rekod Malaysia turut tersenarai di dalam senarai ini di tangga ke-43 dalam senarai 50 negara paling berkuasa. Antara faktor-faktor yang menjadi penentu dalam kedudukan negara-negara di dalam senarai ini ialah kekuatan tentera, kekuatan ekonomi, pengaruh budaya, pakatan ketenteraan, pakatan antarabangsa, pengaruh politik, pengaruh ekonomi dan kepimpinan. Jadi, di manakah bukti dan fakta yang mengatakan bahawa ekonomi negara menguncup sedangkan sejak kebelakangan ini, pelbagai bukti dan hasil yang positif telah ditunjukkan oleh media tempatan maupun antarabangsa. Adakah ini salah satu naratif dan retorik baru yang dimainkan oleh PAS sendiri hanya kerana mereka akhirnya sudah sedar tentang kelemahan mereka sendiri? Terdahulu pemimpin PAS, Datuk Muhammad Amani Abdullah telah mengakui bahawa gabungan Pakatan Harapan Barisan Nasional boleh membawa musibah politik kepada partinya sekiranya gabungan tersebut berdepan PAS di Kelantan. Beliau yang juga speaker DUN menjangkakan PAS boleh kehilangan sehingga 15 kursi DUN. PRU akan datang bukan sekadar ulangan 5 tahun sekali. Ia medan luar jangka dengan penyusunan lawan yang mungkin sukar diduga. Jika benar PH dan BN bergabung, risiko kehilangan kerusi di Kelantan bukan kecil hingga 15 kerusi boleh terlepas, belum termasuk kawasan yang sedia goyah. Jangan kita jadi arnab yang gairah di permulaan tetapi rebah di hujung perumbaan. Ini bukan cerita dongeng untuk menakutkan tetapi ibrah yang hidup katanya. Beliau berkata demikian dalam satu hantaran Facebooknya rentetan kemenangan Nurul Iza Anwar sebagai timbalan presiden di dalam pemilihan PKR. Muhammad Amar turut mendakwa bahawa Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sedang memastikan bahawa Nurul Iza akan mengambil tempatnya sebagai Perdana Menteri kelak. Sehubungan dengan itu Muhammad Amar mahu golongan muslimat dan PAS supaya bersedia untuk pilihan raya umum ke-16. PAS tidak boleh kekal dalam zon selesa. Kita mesti melangkah lebih jauh daripada sekadar retorik dan rutin. Kita perlu pantas tersusun dan menyentuh nadi rakyat seperti bubur asyura, walau ramuannya berbeza namun menyatu dalam rasa yang mengenyangkan umat yang dahagakan kepimpinan, ujarnya lagi. Sekejap Adakah Adam Pancur itu telah mengakui sendiri bahawa PAS benar-benar hanya menggunakan sentimen retorik selama ini? Adakah PAS sudah takut, risau serta sangat terdesak memandangkan rakyat sudah mula bijak menilai mana baik buruk dan kini melihat sikap PAS yang sebenar? Parti yang mendakwa memperjuangkan Islam dan Melayu namun hakikatnya hanya menunggang sentimen agama dan perkauman demi hayat karya politik mereka yang makin lama makin tidak relevan. Maka Jom Channel ingin memberikan pesanan buat pemimpin PAS, muhasabahlah diri kalian dan mulalah melakukan tanggungjawab kalian dengan penuh amanah. Berhentilah dari menunjukkan perangai dan sikap yang jauh menyimpang dari ajaran Islam yang sebenar dan berterusan memalukan agama serta bangsa. Ingat, rakyat sentiasa memahati.